Mana satu pokok Melaka ni? Ni. Besar. Oh. Apa kelebihannya pokok Melaka ni? Dia sebenarnya sebab kebetulan je Farah Maisora ada buah pokok tu. Oh. Sebab kelebihan dia macam buah cemai lah, vitamin C lah. Oh. Ni perigi apa? Ini sebenarnya tempat bekalan air. Sebenarnya onde-onde lah kuih buah Melaka. Onde-onde tu is Baba Nyonya punya.